بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على معي صبرا؟ صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم: بلغوا عني ولو آية أحدثوها البني مستقيم ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبرأ منا، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم. يا مرسول Al-Fatih Ustaz Rozali bin Jafar dan Sipu Masjid dan Ibu Tuan-Tuan dan Ibu Proposal yang pegawai yang hadir, khususnya Tuan-Tuan, Tuan-Tuan dan Ibu Mahak Muslimin dan Muslimat yang berada wa rahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama yang saya sambut dalam kesempatan ini memanjatkan segi pujian dan berkata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkumpul dan bertemu kembali di dalam masjid yang berkumpul ini untuk sama-sama berada dalam majlis, satu majlis ilmu yang merupakan satu utama dan utama dalam syukur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi ini, pagi 15 Jamadul akhir 14.09 Hijriah bersamaan Mac 2018 ini. Jadi kita berada dalam bulan Jamadul akhir ini, semakin mendekati bulan Ramadan Al-Mu'ar. Kalau tahun tahun baru Cina ni dah habis cekumir, sebab tahun baru Cina tu dia mulanya sama dengan bulan itu, bulan
amal untuk memperbanyakkan amal ibadah kita dibandingkan daripada syukur pada tahun ini daripada Ramadan tahun ini khusus insyaAllah. Jadi apa yang disampaikan oleh Al-Fadhilatul Imam dalam kupasan bayang beliau untuk berkongsi satu subuh satu hari itu satu bagus satu subuh satu hari kalau boleh satu solat satu waktu satu hari kalau boleh tapi tak apa dia mula satu subuh satu hari jadi sama ada adik kuliah ataupun tidak kita akan dapat satu satu kupasan hadis tadi sallallahu alaihi wasallam dan hadis yang disampaikan tadi adalah berkenaan dengan satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat radhiyallahu anhu untuk kita sama-sama menjaga akidah agama kita akidah kita supaya agama kita terpelihara, akidah kita terpelihara. Dan kita sekarang berada dalam akhir zaman, zaman yang penuh dengan bermacam-macam fitnah, dugaan dan cobaan. Tak habis satu timbul satu, tak habis satu timbul satu, tak habis satu timbul satu, tak tahu mana satu lah yang nak dihadapi. Isu akidah, isu apa, isu syariat, isu akhlak, isu akidah pun bukan, isu syariat pun bukan, isu akhlak pun bukan. Bertahun-tahun tak tahu mana satu, tak selesai. Sudah selesai akidah, syariat pula macam terlihat. Nak selesaikan syariat, akhlak pula tertinggal, tidak tahu mana satu. Jadi itulah doa yang dikongsikan oleh Tuan-Tuan kita. Mudah-mudahan kita boleh jadikan panduan. Kalau boleh ditampal di pintu masuk, jadi bila dah lari tengok dan macam-macam berlaku, so apal dia jadi satu amalan dalam kehidupan kita insyaAllah. Ini Tuan-Tuan dan Puan-Puan Muslimin sebarang Tuan teruskan pengajian kitab kita, kitab hadis Ibnul Jauh Harithani di Arba'inah Harithan di Ahaditha Sayyidin Musali atau dikenal sebagai kitab Al-Arba'un Al-Ajluniyah. Ya, jadi kita sampai kepada Al-Kitab Al-Khamis wa Ishrun, kitab yang ke-25. Jadi hadis yang ke-25 ini dia panjang, dia panjang, sangat panjang. Jadi kita terpaksa, tak dapat tidak, kita kena bagi dua lah. Di hadis yang diriwayatkan daripada dua orang sahabat, qala Mus'ab